Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala nahjihi bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Kita sambung pembacaan bagi muqaddimah kitab Mengenal Allah. Kata penulis, sebagai menyahut seruan ilahi yang menyuruh hamba-hambanya mengajak kepada kebaikan, menyuruh kepada perkara yang ma'ruf dan mencegah kemungkaran, maka saya berusaha menyiapkan kitab ini. Apa makna ilahi? Ilahi daripada kalimah ilah. Ilah sebagaimana yang kita sedia maklum, ia membawa makna ma'bud. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Tiada yang berhak disembah melainkan Allah, ataupun tiada ilah yang benar melainkan Allah. Ilahi maknanya ilah saya. Allah merupakan ilah bagi orang-orang yang beriman. Itu makna ilahi. Sebagai menyahut seruan ilahi yang menyuruh hamba-hambanya mengajak kepada kebaikan, Allah suruh kita tunaikan tanggungjawab mengajak kepada perkara yang ma'ruf dan juga mencegah kemungkaran. Segala kebaikan yang ada di dalam agama Allah hendaklah kita ajak manusia kepadanya. Segala kemungkaran yang ditegah di dalam agama hendaklah kita mencegahnya, sama ada dengan tangan ataupun dengan lisan ataupun dengan hati. Firman Allah Azza wa Jalla, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di kalangan kamu, kata Allah Azza wa Jalla, yang maksudnya hendaklah ada di kalangan kamu satu kelompok yang menyeru kepada kebaikan. Allah perintahkan di kalangan manusia ini mesti ada satu kumpulan yang mengajak kepada kebaikan. Kalau dibiarkan manusia tanpa ada tanggungjawab ini ataupun tanpa dilaksanakan tanggungjawab ini, maka mereka akan terjerumus di dalam keburukan, kemungkaran, kemaksiatan. Dengar elok-elok, jangan main. Jadi di sini Allah Azza wa Jalla menuntut agar ada sekelompok daripada manusia ini yang mengajak kepada kebaikan yang ada di dalam agama ini, menyuruh kepada perkara yang ma'ruf dan mencegah perkara yang mungkar. Dengan adanya dakwah yang seperti ini, dengan dilaksanakan tanggungjawab yang seperti ini, maka manusia akan faham tuntutan ilah mereka. Mereka akan faham hak ilah mereka yang mesti mereka tunaikan. Hak Allah lah yang pertama sekali yang perlu dijaga oleh manusia. Apa dia hak Allah Azza wa Jalla? Syahir, apa dia hak Allah? Tak dapat? Abu Abbas, apa dia hak Allah?
hak Allah. Abu Osman, yang berhak disembah, cuba panjang sikit. Abu Ahmad, apa dia hak Allah? Mengikut perintah Allah. Khidir, apa dia hak Allah? Ma daliluhu? Uzkurhu. Allah wa rasuluhu a'lam. Baik. Di dalam hadis Muaz diberitahu bahawa Nabi bertanya kepada beliau, "Ya Muaz, atadri ma haqqullah 'alal ibad wa haqqul ibad 'ala Allah?" Wahai Muaz, adakah kamu tahu apakah hak Allah ke atas hamba-hamba dan hak hamba-hamba yang dijanjikan oleh Allah? Apa kata Rasulullah SAW menerangkan tentang hak ini? Haqqullah 'alal ibad an ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah, semua orang kena tahu hak Allah ni. Bila kita tahu hak Allah, baru kita boleh menjadi orang yang mengambil berat tentang hak Allah, berusaha untuk menunaikan hak Allah. Kalau manusia tak tahu hak Allah, macam mana dia nak tunaikan hak tersebut? Di sini Nabi SAW mengatakan hak Allah ke atas hamba-hamba, hendaklah mereka beribadat kepadanya dan tidak mensyirikkan sesuatu pun dengannya. Itu hak Allah. Kita kena menyembah Allah dan beribadat hanya kepada Allah. Tak boleh kita melakukan kesyirikan. Inilah yang dinamakan dengan tauhid. Kalau tak ditunaikan hak ini, maka manusia tak akan dapat masuk ke dalam syurga. Siapa yang mensyirikkan Allah, maka tempatnya adalah neraka Jahannam. Wal-iyazubillah. Sekarang ini kita kena tunaikan tanggungjawab, mengajak kepada kebaikan, menyuruh kepada perkara yang ma'ruf, mencegah daripada perkara yang mungkar. Allah kata apa? Wa ulaika humul muflihun. Dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Nak berjaya, antara sebab yang utamanya adalah kita melakukan tanggungjawab, mengajak kepada kebaikan, menyuruh kepada perkara yang ma'ruf dan mencegah kemungkaran. Kita sebagai seorang yang beriman, kita kena bersemangat untuk menunaikan tanggungjawab ini. Kita kena menjadi orang yang hendak memperjuangkan hak Allah, memperjuangkan agama Allah. Inilah cara untuk kita mencapai keredaan Allah dan juga kejayaan di dunia dan juga di hari akhirat. Kalau betul kita beriman pada Allah Azza wa Jalla, maka kita akan ambil berat tentang tanggungjawab ini. Kita tak akan dilalaikan oleh dunia. Kita tak akan menjadi orang yang mengutamakan kehidupan dunia. Bahkan kita mengutamakan tanggungjawab
yang Allah Azza wa Jalla telah letakkan ke atas kita. Beribadat kepada Allah dan juga mengajak manusia kepada pengibadatan tersebut. Mengajak manusia agar mereka taat dan patuh kepada perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah, meninggalkan perkara yang mungkar dan maksiat. Kemudian kata penulis, semoga Allah Azza wa Jalla memberkati usaha ini dan menjadikan ianya mendatangkan pahala buat penulis untuk bertemu Allah pada hari yang mana harta benda dan anak pinak tidak lagi mendatangkan manfaat kecuali orang yang bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera. Buku-buku yang ditulis, sama ada yang ditulis oleh para ulama ataupun para da'i, para ustaz, ianya adalah untuk mencari keredaan Allah, mendatangkan pahala untuk orang, untuk penulis. Semoga dengan itu mereka akan berjaya di dunia dan juga di hari akhirat. Amalan yang saleh lah yang akan mendatangkan manfaat buat pelakunya di hari kemudian. Harta benda, anak pinak, ianya tidak akan mendatangkan manfaat kecuali ianya menjadi sebahagian daripada amalan yang saleh buat kita. Kalau kita gunakan harta itu untuk mencari keredaan Allah dan juga anak-anak kita menjadi orang yang saleh, maka itu yang akan mendatangkan manfaat buat kita. Jadi hendaklah kita ambil berat tentang agama ini, ibadat kita kepada Allah. Apa yang dimaksudkan dengan bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera? Bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera itu adalah bertemu dengan Allah dalam keadaan hatinya selamat daripada amalan-amalan syirik, dosa-dosa syirik. Dia mentauhidkan Allah dengan sebenar-benarnya. Oleh itu penting bagi kita mempelajari ilmu tauhid. Ditulis oleh Zulhizam bin Muhammad Hashim pada itu, tengok tarikh dia. Kita masuk kepada pasal yang pertama, pengenalan ilmu tauhid. Ilmu tauhid merupakan ilmu yang terpenting dalam kehidupan manusia. Ini kerana Allah Azza wa Jalla tidak mencipta manusia melainkan untuk mentauhidkannya. Kita dah sebutkan sebelum pada ini apa sebab kita hidup atas muka bumi ini, Abdul Rahman. Sebab apa kita hidup? Nak bermain? Nak berhibur? Nak jadi kaya? Sebab apa? Ahsanta, untuk beribadat pada Allah. Itu tujuan. Allah Azza wa Jalla mencipta kita. Beribadat itu membawa maksud apa? Kita mengikhlaskan ibadat hanya kepada Allah, iaitu maknanya mentauhidkan Allah lah. Kerana inilah Allah menurunkan kitabnya dan mengutuskan rasulnya. Jadi Allah turunkan kitab Al-Quran ini untuk mengajar manusia supaya mereka mentauhidkan Allah, sama ada pada rububiyahnya ataupun pada uluhiyahnya ataupun pada nama-nama dan sifatnya. Kalau kita baca Al-Quran, kita akan dapati di dalam Al-Quran ini menegaskan tentang tauhid-tauhid tersebut. Orang yang tidak membaca Al-Quran sahaja merupakan orang yang tak faham tentang ketiga-tiga tauhid ini. Kalau dia baca pun dia tidak mentadaburnya dan tidak mempelajarinya dengan sebenar-benarnya. Kalau mereka manusia ini betul-betul
membaca Al-Quran ini, mentadabburnya, mempelajarinya dengan sebenar-benarnya, maka mereka akan dapati Al-Quran keseluruhannya menegaskan tentang ketiga-tiga tauhid ini. Oleh itu pengingkaran terhadap tauhid ini ianya berpunca daripada kejahilan, tidak mentadabbur ayat-ayat Al-Quran. Kemudian Allah mengutuskan para rasul. Allah mengutuskan para rasul pun untuk apa? Untuk mengajak kepada kalimah tauhid inilah. Firman Allah Ta'ala, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaih annahu la ilaha illa ana fa'budun." Maksudnya, dan kami tidak mengutuskan sebelum daripada kamu di kalangan rasul, melainkan kami wahyukan kepadanya, sesungguhnya tiada ilah yang benar melainkan aku, maka beribadatlah kepada aku. Semua para nabi, semua para rasul mengajak kepada kalimah tauhid. Allah dah cerita dah di dalam ayat ini. Tak ada seorang pun para rasul melainkan mereka mengajak manusia kepada kalimah la ilaha illallah. Oleh itu kalau kita hendak berdakwah, nak ajak manusia kepada agama Allah, perkara yang pertama sekali yang perlu kita tekankan di dalam dakwah kita adalah apa? Adalah mengajak kepada kalimah la ilaha illallah. Itu pentingnya ilmu tauhid. Kita nak ajak manusia, mula-mula sekali kita ajak mereka kepada kalimah la ilaha illallah. Faham betul-betul apakah yang dimaksudkan dengan kalimah ini. Bila manusia faham apakah pengertian la ilaha illallah, maka mereka akan menjadi orang yang mudah tunduk kepada perintah Allah dan Rasulnya. Mana-mana dakwah yang tidak menekankan tentang ilmu tauhid, maka ianya merupakan dakwah yang tidak mengikuti sunnah para rasul. Ada orang dakwah mereka hanya mengajak kepada menegakkan daulah Islamiah. Ada yang hanya mengajak kepada jihad. Ada yang hanya menekankan masalah fadail a'mal. Mereka tak menekankan tentang ilmu tauhid. Jadi dakwah yang seperti ini merupakan dakwah yang tidak mengikuti sunnah para rasul. Kesemua para rasul mengajak kepada kalimah tauhid la ilaha illallah. Bila kita dapati ada orang yang menekankan tentang tauhid di dalam dakwahnya, maka itu menunjukkan bahawa dia telah pun mengikuti jejak langkah para rasul. Jadi penting bagi kita umat Islam belajar dan juga mengajar dan juga mengajak manusia kepada kalimah la ilaha illallah. Kerana tauhid ini jugalah manusia yang ingkar di kalangan umat terdahulu dibinasakan oleh Allah disebabkan dosa syirik yang mereka lakukan. Kenapa Allah binasakan kaum yang terdahulu? Kaum Ad, kaum Thamud, dan juga Ashabul Madyan, dan juga Fir'aun dan kaumnya. Kenapa Allah binasakan kelompok-kelompok ini? Amirul Mukminin, kaum Ad, kaum Nabi mana? Kaum Ad, kaum Nabi mana? Tak tahu. Abu Abdullah, kaum Ad, kaum Nabi mana?
Abu Saleh. Kaum Ad, kaum Nabi mana? Abu Hamzah? Irfa sautak. Kaum Ad, kaum Nabi Hud. Kaum Samud? Khidir. Kaum Nabi Saleh. Ahli Madian? Kaum Nabi Shu'aib. Kita kena tahulah nama-nama kaum ini dan juga nabi-nabi yang diutuskan kepada mereka. Ya, kita orang Islam, so apa kita kena tahu? Sebab Allah cerita dalam Al-Quran. Jadi kita kena tahulah apa yang Allah sampaikan di dalam Al-Quran. Kita kena pelajari dan fahami betul-betul. Jangan duk belajar cerita dalam TV, cerita kartun, hikayat-hikayat orang terdahulu, hang tua, hang jebat. Yang itu manusia dapat, tapi tentang para nabi dan rasul mereka tak tahu. Tak bolehlah. Ya. Kita kena ambil berat tentang cerita-cerita yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran. Manusia pada hari ini ramai mereka duk ambil berat tentang cerita-cerita filem, cerita-cerita hikayat-hikayat yang terdahulu, sejarah-sejarah manusia yang terdahulu yang tak ada kaitan dengan perjuangan menegakkan agama Allah. Mereka tahu sangat, bahkan ramai orang Islam pada hari ini tahu sangat tentang tokoh-tokoh orang kufar. Siapa mereka, apa perkataan mereka. Dikaji satu persatu. Tahu sangat mereka tentang tokoh-tokoh di kalangan orang yang tak beriman dengan Allah dan Rasulnya. Sehingga kan mereka mengagungkan tokoh-tokoh kufar tersebut. Bila hendak membahaskan tentang permasalahan masyarakat, maka dinukilkan perkataan orang-orang kufar, seakan-akan penyelesaian bagi masalah yang menimpa masyarakat Islam adalah kembali kepada pemikiran orang kufar. Ini berpunca daripada kita jauh daripada ajaran agama Islam. Sepatutnya permasalahan yang menimpa penduduk dunia ini, penyelesaiannya kita kembali kepada agama Allah, kembali kepada kitab Allah dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam agama yang lengkap, agama yang sempurna, yang akan memandu manusia untuk kejayaan di dunia dan juga di hari akhirat. Tapi ramai di kalangan umat Islam mengagung-agungkan orang-orang kufar. Sehingga kalau ditanya tentang kisah-kisah yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran, mereka tak mengetahuinya. Bila ditanyakan tentang tokoh-tokoh ulama Islam yang memperjuangkan agama Allah ni, mereka tidak mengenalinya. Ini merupakan kesilapan yang besar apabila umat Islam mengekori Barat dan juga mengagungkan Barat. Kita tahu di dalam Al-Quran bagaimana Allah ceritakan dia binasakan kaum Ad, kaum Samud, ahli Madian, dan juga Fir'aun dan pengikutnya. Kenapa Allah binasakan orang-orang ini? Kerana apa? Kerana mereka mensyirikkan Allah, kufur kepada Allah. Ini menunjukkan kepada kita betapa besarnya dosa syirik, betapa besarnya kesalahan manusia ingkar kepada perintah Allah dengan mereka menyembah selain Allah. Apa yang Allah ceritakan dalam Al-Quran? Kazzabat Samud wa 'Adun bil qari'ah. Kaum Samud dan kaum Ad
telah mendustakan Al-Qari'ah. Apa maksud Al-Qari'ah? Hari kiamat. Fa amma Thamudu fa uhliku bit-taghiyah. Adapun kaum Thamud, mereka dibinasakan dengan bunyi gegak gempita yang dahsyat. Kalau dengar bunyi bom jatuh, semua terkejut tak? Bom meletup. Contohnya bom meletup di sebalik bukit tu. Semua terkejut tak? Hoi, nak luruh jantung aku, kata dia. Itu baru sekecil sangat. Allah datangkan bunyi gegak gempita yang kuat yang menjadikan manusia ini mati. Manusia mati. Wa amma 'adun fa uhliku birihin sarsarin 'atiyah. Adapun kaum 'Ad, mereka dibinasakan dengan angin kencang yang amat sejuk. Manusia boleh mati disebabkan oleh angin yang sejuk. Ya. Manusia boleh mati. Kita hanyalah makhluk yang kerdil. Kalau sejuk sangat tak tahan, panas sangat pun tak tahan. Menunjukkan manusia ini adalah makhluk yang lemah. Tak boleh angkuh dengan pencipta mereka Allah Azza wa Jalla. Hendaklah mereka taat dan patuh kepada perintah Allah. Tapi kaum ini mereka degil. Nabi Hud, Nabi Saleh ajak mereka beribadat hanya kepada Allah. Tapi mereka tak nak ikut. Tak nak ikut seruan nabi-nabi mereka. Tetap kekal kufur. Mensyirikkan Allah. Allah datangkan angin kencang yang amat sejuk ini. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah menghantarnya kepada mereka selama 7 malam 8 hari secara berterusan. Tak berhenti. Baru-baru ni ada ribut sikit tak? Dekat kawasan Bukit Jernih ni. Kejap je tak? Kejap dah pun semua dah ketar gegar tak? Kuatnya angin. Semua takut. Itu pun tak kuat pun. Nak dibandingkan dengan taufan yang dahsyat yang Allah datangkan kepada kaum ini. Dan pula tu dengan membawa angin yang amat sejuk. Allah datangkan selama 7 malam 8 hari berturut-turut tanpa henti. Kemudian kata Allah Azza wa Jalla, fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Lalu kamu lihat kaum tersebut terbujur kaku, seakan-akan mereka seperti pohon-pohon kurma yang tumbang. Habis kaku, mati belaka. Fahal tara lahum min baqiyah. Adakah kamu melihat sakit-baki daripada kumpulan mereka ini? Semuanya pupus. Menunjukkan kepada kita golongan yang kufur kepada Allah merupakan golongan yang berhak untuk dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla disebabkan kekufuran tersebut. Kita kena faham betapa besarnya dosa syirik ini. Ianya mengundang bala bencana dan azab. Maka hendaklah kita berusaha untuk menyelamatkan diri kita daripada dosa tersebut. Kita kena belajar tauhid. Jadikan iman kita semakin hari semakin meningkat dengan ilmu pengetahuan yang kita pelajari daripada kitab Allah dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata penulis, oleh itu pembelajaran ilmu ini mesti diberikan penekanan kerana ia merupakan tanggungjawab manusia yang paling utama demi kebaikan mereka di dunia dan akhirat. Mengabaikannya berarti mengabaikan hak pencipta mereka, iaitu Allah Azza wa Jalla. Pelakunya terdedah kepada hukuman dan azab Allah. InsyaAllah hari esok kita sambung
bagi bahagian yang seterusnya, iaitu pengertian tauhid dan juga kepentingan tauhid.